utusan rakyat adalah merupakan satu halaman depan kepada negara seperti Singapura. Jangan kita dengar sangat laporan-laporan yang pakar spinning Malaysia kini, dia spin apa yang dikatakan oleh Jeck Seng semalam. Kononnya Jeck Seng menentang tulisan Jawi. Itu tidak benar. Saya dah cek. Jeck Seng tak pernah menentang tulisan Jawi. Dia kata khat sama dengan kaligrafi lain. Kalau sekolah Cina nak pakai, pakailah. Terpulang pada dia. Dia tak menentang tulisan Jawi. Jangan termakan dengan spinning yang dibuat oleh Malaysia kini. Sebab ini merupakan satu lagi propaganda penipuan desperate yang dilakukan oleh pakatan yang tak boleh harap ini. Sebab itulah kita tak boleh termakan dengan hasutan. Percayalah, Jeck Seng ini boleh jadi satu ujian besar. Bahawa orang kata selama ini UMNO dan mungkin PAS bersama dengan UMNO tak boleh menang di kawasan pelbagai kaum. Kita hanya boleh menang di kawasan bandar saja. Kita boleh menang di negeri Terengganu mungkin. Kita boleh menang di negeri Pahang mungkin. Kedua-dua MB ada sini. Tapi di kursi macam Tanjung, Piai, 42% orang Cina, tak mungkin kita boleh menang. Tapi, tuan-tuan, kalau kita boleh buktikan bahawa pemafakat nasional itu lebih besar daripada kepentingan umat Islam, insyaAllah kursi seperti Tanjung Piai ini bakal milik kita pada 16 November ini. Inilah ujian yang terbesar. Jangan lihat secara sempit saja. Jangan fikir orang Islam saja. Kita kena fikir negara Malaysia kemajmukan dan kita mesti mempaparkan Islam ini sebagai agama universal, prinsip-prinsip yang boleh disanjung oleh orang bukan Islam juga.